Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia guys. Welcome back to Mama Fatimah's Cooking Channel, Mama Cookings guys. Apa khabar semua? Baik, sihat? Alhamdulillah. Okay guys, minggu lepas ada penonton bernama Nosamin bertanya, boleh tak buat resepi min putu ataupun fish putu ya? So, sebelum korang tengok video ni, jangan lupa untuk tekan like, share dan subscribe ya guys. Okay guys, yang ini adalah bahan-bahan yang diperlukan untuk memasak ikan putu ya. So, ikan yang kita menggunakan adalah ikan joss, ikan shark ya. Okay, jom kita tengok satu persatu. Ikan jerung, bawang merah kecil, cili kering, daun kari, cili padi warna hijau, cili padi warna merah, cili hijau, paste halia dan bawang putih, lada hitam, jintan manis, kelapa parut putih, bawang putih, serbuk kunyit dan garam secukupnya. Okay guys, langkah pertama kita nak buat apa? Kita nak bersihkan ikan jerung kita. Lepas tu kita taruhkan ke dalam satu besen macam tu. And then kita taruhkan bahan-bahan seperti serbuk kunyit, ginger garlic paste iaitu paste halia dan bawang putih dan garam secukupnya. And then kita gaul-gaul ya. And then kita biarkan dia perap selama 15 minit ya. Okay guys, selepas 15 minit kita nak apa? Kita nak rebuskan di dalam periuk kukus ya. Okey, kita letak je semua ikan. Lepas tu kita tutup dan biarkan kukus selama 20 minit. Okey guys, langkah kedua kita nak taruhkan dua bahan ini, lada hitam dan jintan manis. Lepas tu kita blendkan ya. Okey guys, sekarang kita punya ikan pun dah kukus. So kita ambilkan je isi ikan je ya. And then kita letak ke dalam satu mangkuk. Okey guys, langkah ketiga, kita nak buat apa? Kita nak masak kita punya ikan putu ya. So untuk tu kita ambil je satu periuk, lepas tu kita isikan dengan minyak masak. Okey, selepas minyak masak dah panas, kita masukkan daun kari dan cili kering ya. And then kita kacau-kacau sikit. And then kita tunggu sampai 30 saat. Lepas tu kita boleh masukkan bawang putih guys. Bawang putih tu korang tumbuk sikit ya. And then masukkan ke dalam periuk. Okay, and then kita kacau-kacau. Selepas dah kacau-kacau, apabila kita tengok daun putih dah jadi golden brown sikit, kita boleh taruhkan cili padi warna hijau, cili padi warna merah dan cili hijau ya guys. Korang potong kecil-kecil, lepas tu tuangkan ke dalam periuk. And then kita masukkan juga bawang merah kecil ya. And then kita kacau-kacau guys. Guys, apabila kita taruhkan bawang merah kecil, rasanya akan lagi sedap guys. So, korang mesti kena try resipi ini ya. So, korang masukkanlah bawang merah kecil. Okay, selepas bawang merah kecil kita sudah jadi golden brown, kita masukkan paste halia dan bawang putih ya. And then kita kacau-kacau balik. Okay, kan kita tunggu sampai bau paste halia dan bawang putih itu hilang. And then kita masukkan kita punya ikan guys, yang kita ambil tadi ya, isi ikan tu. Okay, and then kita kacau-kacau guys. Lagi satu step je nak habiskan. So kita kacau-kacau dulu and then kita masak selama 10 hingga 15 minit ya guys. So kita kacau-kacau sampai kalau ada cecair pun dia akan kering. Sampai itu kita kena masak. Okay. And then langkah terakhir. So sekarang kita nak masukkan serbuk lada hitam dan jintan manis yang kita blender tadi ya. And then kita kacau-kacau. Lepas tu ada yang bahan terakhir guys. Nanti kita tengok apa benda tu. Okay. Okay guys. Sekarang kita nak taruhkan bahan yang sangat penting. Paling penting iaitu garam. So masukkanlah sedikit garam secukupnya ya. Okey, sekarang kita nak taruhkan bahan terakhir iaitu kelapa parut putih guys. So korang masukkan je kelapa parut, lepas tu kita kacau-kacau. Okey. Okey guys, sekarang kita punya ikan jerung putu dah siap guys. So sangat-sangat simple dan sangat sedap guys. Korang mesti kena try tau. So selamat mencuba guys. Okay guys, Mak Fatimah's Home Bakery sedang menjual beberapa jenis makanan ringan seperti Mamak Cream Bun, Mamak Kelapa Tutti Frutti Bun, and then kita ada 5-in-1 slice cake set, iaitu kita ada cake coklat, cake strawberry, cake pandan, cake vanilla dan fruit cake ya. And then diorang ada juga jual Milky Tutti Frutti Bread. Wow, Tutti Frutti.
And then ada ragi bread, ada wholemeal bread. And then diorang juga jual mama homemade pizza guys. Ada chicken, ada pepperoni. And then ada vegetarian juga. Yum yum yum. Okay guys, kalau anda berminat, WhatsApp 017-791-7648 untuk order ya. Okay guys, kalau korang suka video ini, jangan lupa untuk tekan like, share dan subscribe ya guys. Jumpa lagi minggu depan. Bye guys. Assalamualaikum.